Imam Bukhari yang menyabarkan hadis Nabi di semua dunia. Karya Sahih Bukhari dan kitab-kitab yang lain. Beliau dihasad oleh salah satu ulama di zaman beliau. Dulu sangat mencintai beliau. Bahkan dulu mereka yang mengundang beliau kembali kepada negerinya supaya dia tetap di dalam negerinya dan orang dari semua dunia datang ke negerinya untuk menuntut ilmu. Jika melihat ilmu beliau lebih luas, jika mereka melihat semua murid sudah duduk di hadapan beliau, sudah ada rasa iri dan hasad kepada Imam Bukhari. Langsung mengeluarkan berita, Al-Bukhari ahli bid'ah, seorang mubtada', sesat. Orang umum kena sangat percaya kepada orang yang mengeluarkan berita ini, mereka langsung meninggalkan majlisnya Al-Imam Al-Bukhari. Akhirnya Imam Al-Bukhari tidak ada seorang pun duduk di majlisnya. Padahal sebelumnya ada ribuan orang duduk di majlisnya. Lalu beliau diusir dari negerinya. Lalu beliau membawa bukunya dan keluarganya. Sedang beliau berjalan pada malam hari. Jika umurnya sudah 62 tahun. Beliau salat qiyamul layli dan doa agar beliau meninggal dunia. Tidak mampu beliau hidup di dalam dunia ini. Akhirnya beliau meninggal dunia, ya kawan. Dalam kondisi sangat sedih. Apakah ada dari umat kita mengetahui nama ulama yang hasad beliau? Tidak ada kecuali ahli takhasus hadis saja. Apakah ada di umat kita tidak mengetahui bagaimana ilmunya Al-Imam Al-Bukhari? Semua orang mengetahui bagaimana Al-Imam Al-Bukhari. Tapi ini sunnatullah azza wa jal. Engkau seharusnya bertabayun dari hak yang pertama. Tidak boleh engkau bertabayun dari hak yang kedua, yang ketiga, yang 10, yang 100. Dan hak yang pertama engkau tidak bertanya sama sekali kepadanya. Karena ribuan orang mungkin berdasar satu orang saja. Taklid sama satu orang. Karena mereka percaya kepadanya. Sebagaimana Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah berkata, ada banyak pendapat dari banyak ulama berdasarkan satu alim saja. Seluruhnya bertaklid satu alim ini. Mereka bertaklid kepada beliau. Karena mereka percaya kepada beliau. Dan mereka menyangka beliau ahli ijtihad. Sebenarnya beliau yang pertama juga ini ahli taklid. Jika engkau ingin mengikuti, seharusnya ahli ijtihad bukan ahli taklid. Ini ya ikhwani, masalah sudah tersebar. Orang bisa membunuh orang yang lain dengan apa? Tidak sengaja. Karena dia menerima berita. Kemudian karena dia percaya kepada orang itu, lalu dia langsung ada sikap keras terhadap orang yang dituduh. Dia sudah termasuk ke dalam kategori kezaliman kepada orang yang dituduh.